Assalamualaikum, selamat petang kepada korang semua yang menonton video kita pada hari ini. Semoga korang sehat-sehat selalu. Dan buat korang yang baru jumpa channel ini, saya ucapkan terima kasih kerana korang sudi hadir ke channel ini. Jangan lupa untuk bantu like, share, subscribe, komen dekat bawah dan juga tekan loceng. So buat korang yang baru hadir ataupun buat korang yang nak join giveaway, korang boleh tonton video saya sebelum ni. Korang boleh tengok tutorial cara untuk join giveaway. So guys, dalam video kita hari ini saya nak kongsikan dengan korang cara untuk tebus top up daripada aplikasi ShareIt. Macam biasa, aplikasi ni dah selalu ataupun mungkin dah ramai orang main dalam aplikasi ni. Buat korang yang belum cuba lagi aplikasi ni, korang boleh tekan link dekat description macam biasa. Kemudian korang kena download aplikasi ShareIt. Lepas tu korang tekan dekat gambar coin ataupun gambar kucing yang dekat belah kanan atas ni. Kemudian korang kena login ataupun daftar korang punya akaun menggunakan email ataupun Facebook. Tapi saya sarankan korang daftar guna email lah, sebab email lagi mudah. So cara nak dapatkan top up dalam aplikasi ni, korang cuma kumpulkan coin sahaja. So nak kumpulkan coin tu, korang tekan dekat bahagian terima lebih. Dekat sini ada macam-macam tugasan yang korang boleh buat. Pertama, boleh invite kawan. Kedua, boleh main game dulu. Kemudian boleh tonton video dan bersihkan telefon bimbit. Yang paling penting sekali, korang kena login setiap hari untuk dapatkan coin. So cara nak invite kawan pula, korang boleh copy kod rujukan ni kemudian share dekat kawan-kawan. So satu orang yang kita berjaya invite, kita akan dapatkan RM1 ataupun RM90. Sebab korang boleh tengok dekat sini, korang tekan dekat gambar ataupun coin ni. Dekat sini korang boleh tengok 1000 coin bersamaan dengan RM1. So satu orang yang kita berjaya invite, kita akan dapat 1590 coin. So satu orang dapat RM1 dan nak tebus RM5, mungkin dalam 3 ataupun 4 orang korang dah boleh tebus, dah top up RM5. Nak tebus top up, korang tekan dekat sini. Korang boleh tengok dekat sini, nak tebus top up RM5, korang kena ada 5000 coin. So invite dalam 3 ataupun 4 orang, korang dah boleh tebus top up RM5. So kalau nak tebus tu, pastikan korang masukkan nombor phone korang dengan betul lah dekat bahagian atas ni. Sebab nombor phone hanya boleh tukar sebanyak 3 kali sahaja. Kalau korang salah masukkan nombor phone, nanti takut akaun korang jadi masalah. So buat korang yang dah main tapi korang tak dapat nak tebus, akaun korang kena bank ke, tak kisahlah kena bank ke, patutlah tak boleh login ke, korang boleh tekan kat bahagian sini. Korang boleh tekan kat bahagian sini untuk korang contact diorang lah. Korang boleh feedback, bagi tahu dekat diorang yang korang punya akaun tak dapat nak tebus top up. So nak tebus top up dekat sini paling rendah RM5, patutlah ada 10, 30 dan juga RM100. Cara nak tebus pula, korang pilih lah top up apa yang korang nak tebus. Lepas tu korang tekan, contoh saya tebus 30, lepas tu korang tekan dekat tebus. So dalam tempoh 3 hari selalunya top up akan masuk lah. Kalau korang tebus macam hari ni, hari Jumaat, mungkin akan masuk hari Isnin kot. Saya tak pasti Sabtu Ahad diorang bayar ataupun tidak. So selalunya memang akan masuk, paling lewat selalunya 3 hari lah. Tapi saya tebus selalu 2 hari dah masuk dah. Tapi tak pasti hari Sabtu Ahad diorang bayar ke tak. So macam tu je cara nak guna dia guys. Senang je guys. Kalau korang yang berminat, korang boleh tekan link dekat description macam biasa. Kalau korang yang baru jumpa channel ni, korang jangan lupa untuk join giveaway, okay? Saya dah sediakan video giveaway. Korang boleh tonton video saya sebelum ni ataupun korang boleh check link dekat bawah video ni. Jangan lupa untuk join giveaway. So jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.